Sekarang ni kampung ni saya tengok kampung ni memang sangat bersih lah. Daripada apa macam sampah ke apa ke tak ada. Kampung ni saya tengok memang dijaga sangat lah. Bagi yang anak rantau pasti akan merindukan suasana macam ni . Suasana kampung. Kalau saya jalan sini saya macam sedih . Macam nak menangis pun ada . Oh, bagus guys kampung ni. Rasanya kampung ni memang cukup menarik lah bagi saya. Karena di sini sangat cantik ya guys. Rumah pun bagus. Dia punya bukit apa ya. Depan tu ada pakcik tu, dia tengah duduk . Menikmati masa tua ni. Cantik rumah ni. Bagus rumah dia. Nampak kampung ni . Di jalan ni lurus je guys. Sepanjang jalan ni memang lurus, bagus. Dia punya apa? Orang kata kampung dia elok lah dekat sini. Dengan dia punya view-view yang menarik . View dia ada kebun. Pasti korang akan merindukan lah suasana-suasana macam ni . Apabila kita lihat suasana-suasana seperti inilah. Cantik ya guys kampung dia . Dia punya ada di sini banyak macam pokok-pokok. Memang menarik lah kawasan ni. Boleh nanti kita tengok dekat-dekat sana lah. Okey, kita lihat di sebelah sana. Jalan dia memang cukup bagus ya guys. Memang cukup menarik. Rumah kampung ni pun besar-besar . Kalau kita bilang dia menarik lah kalau nak balik kampung . Rindunya kampung. Kalau macam ni kita rasa rindu . Guys. Cantik guys rumah itu . Yang kuning itu, rumah itu memang menarik saya tengok. Rumah itu memang bagus, dia punya background . Dia punya design menarik . Orang rumah adat Melayu ni memang cantik . Dia punya design tu model lama. Yang kalau yang di sebelah sini, yang di sebelah saya sini, dia rumah dah moden lah. Dia udah moden. Rumah-rumah kampung ni memang bersih . Memang seronok . Duduk kalau kita apa, duduk kampung . Guys. Orang kampung ni rumah dia besar-besar tengok. Satu rumah pun bisa 3, 4, 5 biji kereta . Banyak kereta dia. Okey, kali ni kita nak tengok ke depan lagi . Kadang-kadang kita buat video kan, orang buat reaction video kita kan. Wow. Kalau orang dia buat video, kita buat video kan. Kita satu kampung pusing, satu kampung tengok-tengok orang buat video reaction dekat kita. Kita macam tak seronok lah kan. Kita buat video penat-penat, tengok-tengok orang reaction. Tolonglah korang berkarya lah. Orang yang buat video reaction ni tolong berkarya. Lepas tu kalau kita nak nak minta video dekat dia, kita DM dia . Jangan terus kita main ambil macam tu je. Kurang ajar. Orang cakap Malaysia cakap kurang ajar. Okey guys. Saya tengok kampung ni. Okey, kembali lagi ke ke kampung ni . Apabila kita ke kampung ni, rasa kita macam dekat kampung halaman kita sendiri . Guys. Memanglah saya explore dekat kampung ni sebab saya memang rindu kampung kan. Apabila kita rindu kampung, jangankan saya rindu, semua mungkin . Rakyat Malaysia akan merindukan kampung-kampung halamannya disebabkan pandemik COVID-19 . Guys, bagus rumah dia guys. Macam mana tak seronok duduk kampung macam ni. Rumah besar, kereta banyak, nampak tu. Jadi kita macam seronok . Guys, kalau lihat kampung macam ni, bersih macam ni . Jadi orang kata saya pun jadi penat guys. Cantik lah dia punya halaman rumah ni .
Dia punya view cantik, bagus kawasan ni. Saya bagi nilai kalau 1 sampai 10 lah. Saya bagi 11 guys. Kenapa? Memang terbaik kampung guys. Macam mana menurut korang kampung halaman ni ya? Memang cantik ya guys. Sebab ni apa orang kata, saya macam apa orang rindu, bila saya rindu kampung saya, saya datanglah suatu kampung orang Malaysia, kita tengok suasana dia punya kampung kan, menarik. Ini kampung ya guys, bukan pekan ya, ini memang kawasan kampung, kampung-kampung Malaysia lah. Nampak ni jalan dia lurus je, tak adalah kona-kona kan. Memang sedap lah kalau kita tengok ya. Di tepi ni tengok guys, ada pokok-pokok, menarik ya. Jalan dia memang bersih ya. Kalau punya rumah macam ni sedap guys. Kalau kita punya rumah macam ni ya, terbaiklah. Saya inilah, saya akhiri ya video saya. Semoga yang melihat kampung ni bolehlah hilang rindulah mungkin ya, kalau boleh rindu hilang. Okey, sampai di sini dulu video saya. Saya akhiri dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Dadah.